minuman lit. Buah campur susu itu memang unik. Minuman unik. Rasa addicted, pasti addicted. Semua addicted. Haha. Okay, rasa segar buah asli. Mana ada minuman macam ni? Mana ada? Sudah pasti kualiti Nilofa nombor satu, tiada boleh compete. Jom beli, jom beli, jom beli. Tunggu apa lagi minuman Nilofa? Minum pasti mau lagi. Mana cukup share satu dengan everybody. Minuman sehat trend zaman kini. Sesuai wanita dan laki-laki. Jangan tunggu lagi lama. Nanti habis semua macam